Ya, berita perdana kita mulakan dengan perkembangan berikut. Kerajaan telah bersedia dan melakukan persiapan sepatutnya susulan kenyataan berbaur ugutan yang dikeluarkan Konsulat Korea Utara di Malaysia, Kim Yu-sung, pada minggu lalu. Kenyataan itu dikeluarkan Pyongyang susulan tindakan Kuala Lumpur mengekstradisi seorang ahli perniagaan Korea Utara ke Amerika Syarikat untuk menghadapi pertuduhan pengubahan wang haram. Jelas Menteri Luar Negeri Dato' Sri Shamuddin Tun Hussein, pihak berkuasa sudah sedia maklum mengenai perkara tersebut selain memberi peringatan kepada semua kedutaan Malaysia di seluruh dunia untuk sebarang kemungkinan. Beliau menegaskan tindakan ekstradisi tersebut tidak dilaksanakan sewenang-wenangnya dan telah dilakukan mengikut lunas undang-undang. Bertegas dan berdiri teguh kepada integriti dan kedudukan kita sebagai sebuah negara yang berdaulat. Apa dia nak ugut-ugut lah. Yang penting kita membuat keputusan kita bersandarkan kepada undang-undang, bukan saja undang-undang negara, tapi undang-undang antarabangsa. Mengulas mengenai kemungkinan hubungan diplomatik yang terputus tersebut disambung semula, beliau menjelaskan ia bergantung pada hubungan dua hala Malaysia dengan Korea Utara pada masa hadapan. Sebelum ini, pada 19 Mac, Kerajaan Malaysia terpaksa membuat keputusan mengarahkan semua kakitangan diplomatik Kedutaan Korea Utara dan ahli keluarga mereka di Kuala Lumpur supaya meninggalkan negara ini dalam tempoh 48 jam. Keputusan tersebut diambil susulan tindakan Korea Utara memutuskan hubungan diplomatik dengan Malaysia.